Assalamualaikum kepada YouTube. So hari ni aku nak pusing-pusing Voltron Limited. Pusing-pusing di Tanjung Balai. Okay guys, okay, nak keluar jalan besar. Okey, kita di jalan besar Kuala Lumpur, Tanjung Balai. Bateri menggunakan voltage 60 volt, 28 Ah current. So 28 Ah ni lingkungan boleh pergi 60-70 km. Tengok macam mana bawa lah. So hari ni aku saja nak bawa motor laju. Kita bukannya rushing, saja nak test mileage. Tu ada anjing kalau raya. Kita laju sikit lah.
Oke. Okay, I'm going to go to the next one.